Filem yang aku tak pernah ambil tahu dengan pelakon yang aku tak kenal pasal game yang aku tak pernah main. Tapi aku masih beli tiket sebab nama pengarah tu, Syafiq Yusof, Our National Treasure. Dah, jom kita tengok. Filem ni mengisahkan legenda e-sports kita, Fariz Zakaria atau Solos dan macam mana dia menjadi seorang pro player Mobile Legends. Cara filem ni bermula sangat menarik sebab dia bermula dengan satu tutorial mobile legend. Serius lebih kurang macam video ni. The objective of this game is pretty simple, which is to destroy the enemy base. It's just a matter of fact. How would you do that? Lepas tu ada background story pasal so lost sekolah yang aku rasa filem ni agak terburu buru untuk selesaikan. Lepas dah perkenalkan Solos dan keluarga dia, barulah kita diperkenalkan dekat kawan-kawan Solos dan di situ bermulalah perjalanan Solos punya team The Boss untuk menjadi satu kumpulan e-sports paling top dekat Asia. Film ni bukan sekadar satu iklan untuk Mobile Legends. Walaupun kadang-kadang rasa macam ya, ada banyak nasihat pasal keagamaan, kekeluargaan, persahabatan yang bagi aku buat film ini jadi sangat sweet, sangat charming, sangat appealing untuk berbagai lapisan masyarakat. Han Hakim sebagai Solos, okeylah, not bad. Boleh nampak dia punya persamaan, dia punya iras-iras dia tu kan. Cuma aku rasa Han tak diberi screen time dan kesempatan untuk menunjuk kepelbagaian personality Solos. I don't get it. Screen time banyak diberi dekat watak-watak lain yang memanglah untuk kembangkan watak dia orang. Tapi aku rasa yang watak-watak lain tu diberi lebih perkembangan watak daripada si Solos Dan untuk filem yang bernama Solos aku kalau boleh aku naklah Solos yang makin berkembang wataknya. Filem ni 2 jam setengah woi, hampir 2 jam setengah. So patutnya watak utama dia sekembang-kembang yang boleh. Tapi itu bukan yang kita dapat. So walaupun filem ni bagi aku pacing dia tu tak draggy pun sepanjang 2 jam 20 minit, tapi fokus dia tu tak kena. Antagonis filem ni pula adalah satu kumpulan player daripada Singapore yang diketuai oleh Mr X yang dilakonkan oleh Iqmal Amri. Mr. X No Joke adalah antara watak antagonis yang paling flat dan satu dimensi yang aku pernah tengok. Dia ada maksimum dua emosi sepanjang filem ni. Okey, berbalik dekat tim The Boss, kita punya protagonis. Filem ni banyak bagi penekanan atau fokus dekat tiga ahli kumpulan. Dan tiga ahli kumpulan ni ada konflik yang mengandungi elemen mak bapak. Ketiga-tiganya okey, dan bila aku baru je nak settle down, okeylah, tiga maksimum. Filem ni bagi aku yang keempat. Tim Singapore pun ada ahli yang ada masalah mak bapak juga. Mungkinlah keempat-empat konflik ni adalah berdasarkan kisah benar. So tak boleh ubah mana lah kan. Tapi sebagai satu komponen satu filem, kalau kau asyik ulang konflik yang sama, konflik yang sama, konflik yang sama, makin hilang impak konflik tu. Aku jadi makin tak kisah tapi yang bagusnya pasal filem ni, Tertimbul positif. Eh? Antara yang paling, paling bagus pasal filem ni adalah semestinya animasi dan visuals. Bila orang first time tunjuk babak animation tu, aku serius ingatkan orang cilok cinematic trailer dekat YouTube untuk diguna balik. Rupa rupanya diorang memang animate untuk filem Solos ni. Dan level animation tu sangat impressive. Sangat well done bukan cantik untuk movie Malaysia tapi memang sangat cantik. Kalau dia orang buat satu filem animasi di Malaysia guna that type of animation confirm laku. Tapi sedikit okey. Aku bukan nak jadi negatif sangat dalam video ni, okey. Aku just nak jadi real dengan korang, okey. Animasi yang cantik ni is agak underutilized. Sebab bila diorang masuk je dunia animasi ni, watak-watak animation ni tak bercakap. Diorang cakap pula, tapi diorang guna watak diorang punya voice lines. Diorang punya one-liners. Jom sikit, saya tengah fokus pada sasaran. Jangan kacau. Ingin mencuba dengan saya lagi? Aku rasa lagi cool kalau watak-watak kita seperti Solos, seperti Mr. X, diorang yang suarakan sendiri watak-watak animasi tu. So watak-watak animasi tu akan bercakap sesama dia orang. Tapi oh, itu mungkin terlalu banyaklah untuk aku minta. Mungkin mahal kot. Entah. Secara keseluruhan, filem ni menghiburkan. Banyak nilai-nilai yang baik, pengajaran semua tu dan boleh di-enjoy bukan oleh gamer Mobile Legend je, tapi oleh semua lapisan masyarakat. Tapi filem ni dibelenggu oleh watak-watak yang sangat satu dimensi dan jalan cerita yang bagi aku tak beberapa memorable. Rating aku untuk solo Game of Life adalah 6 per 10. Okey lah, not bad. Aku sangat berharap yang korang kasih chance kat filem ni. Pergi tengok dekat wayang, vote with your money. Sebab kita sangat perlu filem yang unik dan berkualiti macam filem ni. Dan sorry juga yang aku hilang untuk 3 minggu sebab aku baru balik daripada family trip. So, look forward to the next video. Bye!